guys. Jap. It's beer, sir. Get me my koozie. I will cut you. I will cut you. It's beer 30. Get Semakin panas Ayo, apa kita? deras kegelapan. Mana ni? Oh, kita. Milita okey? Milita ramah boh. Military base. Boh. Tidak ada. Kat terchicken lah boh. Tak terchicken lagi. Jangan. Jangan kita. Jangan bosku. Jangan kita. Masuk. Pemain sih gitu lah. Bang, udah jam berapa kak situ? Apa? Udah jam berapa situ? 5. Udah jam. Aduh. Gila. Goblok ya bang. Nah, pukul 5, pukul 7 buka. Enggak tahu bang, aku nggak pernah puasa. Tahu lah bang. Di sini pukul 3:09. 9. Iya bang. Tu awak benar dong. Bunuh aja. Sulawesi Tenggara bang. Sulawesi Tenggara bang. Oh. I got supplies. Ngapain bang Lombok? Aku udah punya istri bang. Tak boleh selingkuh. Iya bang. Mana mungkin selimut tetangga. Gila lah. Gila lah. Aku bukan selimut Apa tetangga lah aku.
Apa maksud dia tu ah? Mana mungkin selimut tetangga? Aku bukan tuh selimut tetangga aku, selimut ipar. Waduh, Nek jauh Nek. Ada enemies tu kan? mana? Tadi aku nampak peluru dia kat situ. Mana enemy? Tak nampak dekat map lah tadi. Oh. Oh, ada tembak. Tak ada dengar kau boh, mati tengah golok. Form up on me. Dalam berita tadi, Siapa mati? dua orang kota baru. Mati. Bukan. Oh, kena beli kat orang. Nyanyi boh, apa kena beli? Oh. Nyanyi bosku. Kita tengok punya. Masuk dari mana bayar? Oh, tu situ. Ada orang tu boh, depan. Mari kita gaduh. Ayo. Sama tu pes ni. Oh, dalam rumah. Form up on me. Sama bosku. Oh, atas bukit. Rumah atas bukit. Ah, tu. Molek boh, takut ada ting dia boh. Belakang ni pun ada ni. Enemies ahead. Mana? Tak, ada ni lah. Ada bunyi peluru tadi kat sini kan. Ah. Ah, tu depan. Kemah boh. Seorang nok. Ah, tu lagi seorang. Ada Dia lagi. baru datang. Dia turun. Dia turun tu. Kita ikut belakang. Jaga-jaga dalam pondok hijau. Ni kat sini ada ni. Mana boh? Enemies ahead. Di depan lori ni. Tak tahu belah mana. Takut dia dah berenang. Mati dah. Bodoh lah, tak ada apa. Sial. Jom. Ada airdrop. Kat depan kita. Jom. Jom, terbu. Mana boleh spray, kita spray je. Okey, baik. Tu. Knock oh. Tu apa? Motor. Motor. Skop pun tak ada ni. Sama lah. Tak ada. Ayo. Pak.
Bro. AWM dalam. Cepat, cepat, cepat. Go, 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 go. Tak ada WN. Oh, engkau ke? Aku ingatkan motor enemy. Bawa ini dong. Aduh. Jangan ribut lah. Man, rumah di depan. Iklan aku dan abang ini teriak terus. Bodoh lah anak ni. Abang yang bodoh. Kok kamu bisa ngomong macam itu dong? Skor 8 siapa nak pakai? Tak nak, tak nak. AWN siapa ambil? AWM tak ada ambil. Bagi kat dia, skor 8. Nombor 4 lah, skor 8. Mana? Bapakku pulang. Nombor 3 koyak skirt tu, pajak ikut tingkap. Jom, jom, jom. Ada kereta, ada kereta. Mana? Enemies ahead. Kereta datang ke? Dia naik ke atas tu. Apa ada blue? Airdrop kat mana? 295. Ha? 295. Jauh tak? Jauh, jauh. Dia pun Koyak kan? aku kita maju ke depan. Belum ni. Koyak ni. Belum. Baik. Let's go. Empau semua tu baik. Kicap tu. Empau semua tu dekat bawah baik. Tak lagi pas ke? Ada. Yang fan. Mari kita mabar. Ayo, ayo. Macam bunyi kereta. Tapi tak ada kereta. Kita pergi rumah depan ni ya. Enemies ahead. Pergi bawah. Kereta bawah tak ada. Okey, sip. Kita masuk Pochinki.
Jangan bos. Ramai. Ha? Ramai bosku. Ini tak komplit lagi senjata ni. Jatuh dah komplit. Peluru ni tak ada. Tak apa bos. Kita cari depel. Apa bos? Tahu bos. Jangan bos. Ada kereta. Mana bosku? Bosku rumah depan bos. Jangan bos. Bedrock. Dah turun dah tu. Takut ada orang ambil lah. Bosku ada kereta ni. Ayo bos. Buruan bapak. Okay, standby spray. Tembak. Tu laut, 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 laut. Cepat bosku, cepat, cepat. Tak ada lah. Peluru hijau ada lah. Mana, mana? Peluru hijau tak ada. Machine gun ni. Peluru hijau. Peluru hijau tak peluru hijau. Oh, derah pok ni. Bos, Oh, KWSK pakai ada 45. 30 pasang. Kita load depan ni apa ni? oh, beres. Seorang sebiji ya. I got Siapa? supplies. Pantat kau level 3. Habis helmet level 1 kau tanda tu. I got supplies. I got supplies. Oh, I drop.
Mana bos kita? Enemies ahead. Tembak bagi kena. Spray standby. Ya, tepuk. Cepat nak. Ha? Kita main circle. Lepak atas bukit dulu. Atas bukit. Tabah, isi minyak oh. Bo. Scope ke abang? Ada scope ke bang? Ada skop? Buat apa bang? Hah? Ada skop lebih? Ada scope lebih kan? Tak ada, saya pakai red dot je. Ni try. Try, pergi, try. Pakai red dot je. Orang dah ambil tau. Lepak atas bukit ni dulu lah. Ni depan ni, kat batu ni. Kita Ada main kan circle je. scope bang yang Tak ada, saya tak ada scope. Saya pakai red dot je. Saya pakai. Bodoh. Pukul 8 dah ada lah. Apa mana? Bodoh lah ni. Sila up. Bacot kau, bacot. Guys, Mana? Dalam. let's go. Naik kereta. Dekat airdrop. Tu. Belah sana ada orang. Tu kat batu tu. Ramai boh. Oh, dia pakai skop jauh. Pakai skop jauh. Ada lagi? Ada. Jom, kita naik kereta, kita langgar. Nak? Jangan boh. Baru satu kill ni. Jom naik kereta. Naik kereta, kita langgar, jom. Mati-mati lah, nak macam mana kan. Satu kill ni. Apa lagi boh? Nombor 4 tu. Nombor 4.
Oh, dia main dia jalan kaki ah, dia jalan kaki. Tak apa, kita jalan kaki pergi sana ah. Dia mesti turun masuk zone kan. Ah. Dalam rumah ada. Kat Batu kat mana? Tak, kat pokok ada, kat pokok. Ada. Oh, Masuk zone dulu. Nice. nice. Waduh bapak. Apa yang waduh apa? Dia kira dengan AWM. Waduh gawat dong. Bah terak aku lawan. Apa kan? Bagi scope lah. Tak ada skop. Aku punya holo aja. Bagilah holo aja. Bagilah. Kamu Jaga mau? bang, saya balik api. Dalam rumah mana ada orang ni? Ada. Ada ke? Oke. Ini. Okay, kita standby dalam rumah ni. Pom chicken. Ini holo tu. Udah ada. I got supplies. Udah ada bang. Okey. Thank you bang. Okey. Makasih. Sama-sama bang. Oh, ada airdrop. Arah. Berapa? Ambil dah. Okey, baik. Apa tak ambil tau? Apa tak ambil Groza? Oh, aloh. Ada lagi kau kalau kau lagi. Kau pakai apa ni? AKM. Oh. Kita pakai AKM. Bawah dua-dua holo. Bawah tak ada scope. Tu lah, aku pakai DP ni scope tak ada. Apa? Scope tahulah apa mana. Aduh lah. GM 4G ni sesok kali. Tak boleh nak letak scope banyak-banyak. Belakang ni ada orang tau. Mana? Ni tempat saya tengok ni. Arah bang. Kan dekat map ni ada tempat saya tengok anak panah kecil tu. Kat sini, belah sini. Tu kat situ. Ah. Tu nampak. Nampak. Okay, nice. Okey nak. Pindah lah bang. Tak usah halang lah. Member dah ada lagi ni. Memang dia ada lagi. Arah ni apa? Oh, dia naik kereta. Aduh.
Hell. Tolongin aku dulu bang. Tolong bang. Aduh. Dalam rumah, dalam rumah, dalam rumah. Oh, Dah tak boleh buat apa lah. Dalam rumah, dalam rumah. ada. Ya, ada. Mana? Sabar bang, sabar. Okay, dia balik dengan api. Tak ada. Tembak naik, boleh naik. Mana tak nak? Tidur nanti. Okay, dia balik bom. Tolong bang. Tu. Yeah, nice. Atiru ada ke? Ha? Mana? Ya, aku dulu bang. Sekejap. Satu. Datang. Dia balik bom tu. Punyalah ramai 100 orang. Enemy. Seorang baru kill. Boleh lah tu. Janji top 10. Aduh, banyak gila lah. Oi, jangan terjun. Pok ni. Oh, tak apa. Dekat Anip. Mana? Dekat Anip, dekat pondok. Dekat pondok, tepi pondok tu. Oh, 3 orang boh. Satu squad. Tak ada boh. Sakit boh. Ama boh. Itulah. Dia naik. Duduk bang. Relax. Biar. Nanti kalau abang gerak, dia tempat kaki tu. Tak nak dia kena masuk juga tu tak? Betul. Macam main PS4. Mana dia boh? Dah dekat bawah tu. Dalam rumah tapi kat bawah. Relax tu. Oi, besar lagi. Dekat luar kot.
Ada. Ada saja je tu. Ada saja je. Dekat bawah lah tu. Tu merket tu. Tu dia kan? Tu dia. Tu dia. Kan dia lari. Okey. Ni ada tembak kita ni, dia bunuh ni. Tak nampak bang. Tu. Sekejap. Dia bukan nampak depan pun, abang keluar je muka. Bukan. Tu. Lek. Nanti dulu. Aku pula nervous ni. Kan biru tu tak apa, biar je. Ada bom lagi bang? Tak ada dah. Biarlah. Kan dia lari juga Sampai bila nak bertahan? Dia bertahan. Kan dia bangun juga Tu dia bangun. Kiri sikit Aduh, biru kat dia ke? Yeah! Okey. Yes. Tak dapat kill, dapat juga 2 kill. Okey.